tv kpm Hello, Assalamualaikum dan selamat petang kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri. Dalam subjek hari ini, kita akan belajar satu lagi subjek yang menarik iaitu produksi reka tanda. Ha, mungkin ada anda yang tidak tahu subjek ini sebenarnya kita belajar pasal apa. Hmm, Wani pun sebenarnya macam nak tahu juga apa yang ada dalam subjek ini. Jadi sebelum kita teruskan, ha, Wani nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa patuh pada SOP bagaimana mana caranya? Sentiasalah pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter. Dan ingat ya, jika tiada urusan penting, jangan keluar rumah bagi kita memutuskan rantaian COVID-19. Baik, sekarang ini kita nak tahulah siapa guru kita petang ini kan? Ajak kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. Cuba. Itu dia mutiara kata yang dipilih oleh guru kita hari ini. Jom kita bawakan cikgu kita. Assalamualaikum cikgu Azlan. Apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi Sehat. <laughs> Sehat alhamdulillah. Bersemangat cikgu petang ni ya. Yeah, ah okey. Ni pertama kali ya cikgu datang ke studio RTS bersama dengan Wani hari ini. Ya, yeah, pertama ni. Okey, alhamdulillah cikgu selamat datang ke studio RTS. Sukses untuk subjek produksi reka tanda. Tapi sebelum kita nak tahu apa yang akan dipilih tajuk hari ini daripada cikgu. Wani akan ajak cikgu untuk sama-sama pergi ke meja istimewa yang ha. telah disediakan untuk kita membuat sanitasi tangan sebagai langkah pencegahan. Cikgu boleh pakai dulu. Kemudian Wani pula pakai. Dan Ha ini sekadar peringatan Cikgu kita akan kekal memakai pelitup muka sepanjang rancangan ini berlangsung ya. Okey baik kita nak tanya cikgu lah. Ini subjek produksi reka tanda. Tapi topik apa yang telah Cikgu pilih untuk difokuskan hari ini? Baik, topik hari ini yang kita akan bincangkan ialah tentang reka letak perbantukan komputer. Aha. Di mana ada sub tajuk iaitu uh, standard pembelajarannya ialah uh, tentang mengetahui apa maksud vektor uh -huh. dan apa maksud image bitmap. Okay. Dan kemudian ada tentang uh, mencari sumber imej daripada media media yang kita biasa guna untuk design uh -huh. reka letak ini. Maksud ini mak maksudnya ini lebih banyak menggunakan komputer ya cikgu. Ya betul. Okey baik itu dia topik yang dipilih untuk hari ini tapi sebelum itu, kita mesti nak dengarkan dulu pandangan calon mengenai subjek reka tanda. Mari kita dengarkan. Didik TV KPM Assalamualaikum, saya Nurin Izzahani Ilyana binti Safudin. Saya dari SMK Abdul Jalil. Mengapa saya meminati subjek Produksi Reketanda ialah kerana subjek Produksi Reketanda dapat memberi peluang yang sangat cerah apabila saya ingin melanjutkan pelajaran di universiti. Ini disebabkan saya telah mempelajari asas grafik berkomputer. Antara tajuk atau modul yang paling saya gemari ialah reka bentuk logo perbantukan komputer yang menggunakan software Adobe Illustrator. Ia sangat menarik perhatian saya kerana sesi pembelajarannya menggunakan komputer sepenuhnya serta juga menggunakan teknologi maklumat dan komunikasi. Ini dapat menghasilkan reka letak perbantukan komputer dan menggunakan cetakan digital dalam bidang pembuatan bentuk papan tanda. Ini juga diberi penekanan terhadap pembangunan murid yang berprofil abad ke-21 untuk menghadapi persaingan industri tempatan dan global. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya Idena Nasirwajirah binti Mama Azlin dari SMK Abdul Jalil. Mengapa saya meminati dan ingin mencabari subjek produk saya ketanda ini kerana minat saya yang mendalam dalam bidang seni grafik. Melalui subjek PRT, ia dapat memberikan pelbagai kemahiran baru kepada saya. Selain itu, ia juga merupakan laluan pintas kepada saya untuk melanjutkan pelajaran ke bengkak yang lebih tinggi dalam bidang seni grafik. Justeru itu, mata pelajaran produk saya ketanda ini ini bukan sahaja dapat melahirkan pelajar yang berilmu, malah ia dapat melahirkan pelajar yang berkemahiran. Sekian terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Kristina Witra binti Zakaria dari SMK Abdul Jalil. Saya amat gembira dapat mengambil aliran produksi air ketanda di tingkatan 4 dan 5. Saya memilih aliran ini kerana terdapat banyak kemahiran yang boleh saya belajar dan peluang pekerjaan yang tinggi. Antara topik yang saya suka dalam subjek ini ialah membina logo berbantukan komputer. Ia kerana kami dapat menggunakan software Adobe Illustrator yang terkenal dalam grafik design. Software ini juga telah membantu kami untuk membina logo yang kemas dan teliti dengan adanya alatan terperinci yang disediakan. Di sini terbuktilah bahawa kemahiran amat penting untuk kita belajar pada era kemajuan sekarang. Sekian, terima kasih. Dede TV KPM. Dede TV KPM. Bertemu kembali dalam Ratu Sukses SVM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam subjek kita hari ini produksi Reka Tanda dan masih lagi bersama dengan Cikgu Azlan dan sekarang ni Cikgu kita bukan hanya berdua di studio kerana kita akan menjemput enam anak murid Cikgu dari sekolah menengah kebangsaan Senawang Negeri Sembilan yang akan bersama dengan kita hari ini. Jadi jom kita bawakan mereka ke studio hari ini. Assalamualaikum apa khabar semua? Ah, Salam. mana su suara semua? Okey, todi kita nak dengarkan suara mereka. Okey, kita nampaknya uh, semua pelajar Cikgu hari ini lelaki ya Cikgu? Ya, semua ah, lelaki. Dan baju pun ini. seragam semua. Kacak-kacak belaka semua hari ini. Okey, jom kita nak berkenalan dengan anda. Sila beritahu nama, umur dan juga cita-cita anda. Kita mulakan dari Raja. Silakan. Uh, nama saya Rajul Maikal Bil Rajman. Dari Sekolah Berdana Kebasaan Senawang cita-cita jadi pemain bola sepak. Wow, nak jadi atlet pemain bola sepak. Okey, seterusnya kita ada Hafizuddin. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Hafizuddin bin Ujud daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Senawang. Cita-cita saya adalah polis, jadi polis. Menjadi seorang polis. Wow. Okey, seterusnya kita ada Afif. Nama saya Muhammad Afi bin Azmi daripada sekolah menengah kebangsaan Senawang. Cita, cita saya menjadi askar. Askar. Wow, semua hebat hebat belaka cikgu. Seterusnya <laughs> kita ada Haziq. Saya Muhammad Aziz bin Azmi daripada sekolah sekolah menengah kebangsaan Senawang. cita saya menjadi Ha, ah, nak jadi apa tu Aziz? <laughs> Engineer. Designer. Designer. Hmm. Okey, wow. Betul lah Zik. Eh, ke salah cikgu. Okey. Tak apa kita lagi tanya Hazik balik. Sekarang kita <coughs> teruskan dulu. Kita pergi ke Danish. Danish. Mana? Adik Danish ni. Okey. Boleh, silakan. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Hafiz bin Hasim dari SMK Senawang. Okey, terima kasih. Betul ke tadi Danish Ashraf? Uh, dia ganti kawan tadi. Oh, ya ha. ke? Okey, okey. Ya ni namanya? Ini Muhammad Fazar ni. Muhammad Fazarul. Fazarul, betul. Okey, Muhammad Fazarul. Siapa yang bersuara tadi tu? Tak silap. Uh, bukan Fatah ya, Cikgu? Tadi uh, memang Fatah. Fatah. Aha. Ha, oh, Okey, tadi, tadi. Fatah. Fatah. Dan sekarang uh, akhir sekali kita ada Fazarul. Nama saya Muhammad Fazarul. Ah, uh, saya cerita saya nak jadi bomba. Nak jadi bomba. Okey. Nampaknya semua dah perkenalkan diri mereka ya cikgu. Enam-enam murid hari ini. Dan kita dah perkenalkan dengan mereka. Sekarang ni kita nak teruskan dengan subjek kita hari ini. Jadi anda yang di atas talian kalau dah bersedia dengan penuh semangatnya tunjuk thumbs up di kamera macam ni. Ah, tunjuk anda sedia untuk belajar sama-sama dengan kita. Okey, nampaknya semua dah bersedia. Jadi cikgu, dipersilakan. Okay terima kasih Assalamualaikum dan selamat petang semua Hi guys yang ada di rumah yeah. dan juga yang ada di studio hari ini. Okay hari ini Cikgu nak terangkan eh, topik dalam uh, salah satu daripada modul uh, reka tanda. iaitu modul yang ketiga uh, reka letak berbantukan komputer. Tapi kita tengok skrin ini. Okay. Uh, ini tajuk yang kita bincang hari ini uh, uh -huh. dan di hujung uh, topik ini kita akan menjawab soalan. Latihan, eh? Jadi sebelum kita menuju ke arah soal latihan, seharusnya kita membuat sedikit ulang kaji, kita refresh balik perkara-perkara uh, yang kita akan uh, belajar ataupun yang telah anda belajar yang berkaitan dengan soalan yang saya akan kemukakan di akhir rancangan ini. Baik. Okay. Jadi di dalam uh, subjek atau topik uh, reka letak berbatukan kapital ini, dia ada uh, standard kandungan iaitu 3.1 komposisi reka letak grafik. Dan standard pembelajaran yang kita akan guna pada hari ini ialah uh, menyatakan maksud visual dan vektor grafik dan juga memilih imej visual menggunakan pelbagai sumber media. Kerana subjek ini dia akan menggunakan banyak imej untuk desain uh -huh. untuk membuat reka letak, maka seset, uh, semestinya pelajar akan mendapatkan sumber-sumber gambar itu daripada pelbagai cara. Nanti kita akan tengok satu persatu. Eh? Okey, masuk grafik ialah paparan. Okay, paparan yang terdiri pada gabungan lukisan, gambar raja atau simbol okay, ataupun pelbagai lagi elemen lain untuk menyampaikan idea, menyampaikan mesej. itu dipanggil maksud grafik. Okay. Mm -hmm. Dan grafik ini dia lebih kepada komunikasi, kepada audiens. Eh. Okay. Baik, dari segi komposisi ataupun susun atur atau layoutnya, okay, dia merujuk pada kedudukan tulisan, tajuk, gambar dan keseluruhan layout itu untuk menjadi dia lebih menarik dan ceria dan berkesan untuk menyampaikan mesej kepada audiens. Mm -hmm. Ini panggil komposisi grafik. Okay, mungkin uh, pelajar ingat balik, eh. kita refresh balik topik-topik yang berkaitan dengan perkara ini. Okay, kita tengok balik image visual okey ini adalah salah satu image yang kita gunakan dalam mereka letak kita okey dipanggil image visual dikari, dikari dengan nama image bitmap okey bitmap. bitmap dan image bitmap ini berdasarkan ataupun dibina berdasarkan titik-titik kecil uh -huh. yang dinamakan pixels okey jadi jumlah pixel ini akan menentukan resolusi gambar atau kita panggil resolution. Ya. Kalau resolusi dia kecil, maka saiz gambar itu menjadi kecil. Kecil. Ah, ha, kalau resolusi dia banyak, gambar itu lebih jelas dan menarik. Dia enlarge ataupun dibesarkan pun, dia tidak tak ada pecah. pecah. Tak pecah eh. Uh -huh. Okey. Ha, ini contoh yang saya masukkan tadi berkaitan dengan image bitmap. Kita bandingkan gambar kita tengok gambar ini contoh gambar buah sayur ini kita ambil satu sudut kita besarkan dia kita akan nampak titik-titik halus yang dipanggil pixel tadi ya. jadi titik inilah yang membina imej bitmap oh okay. ha. kalau uh, lagi banyak pixel gambar itu lebih tajam uh -huh. dan antara contoh perisian yang kita gunakan untuk image bitmap ini ialah seperti Adobe Photoshop aha jadi cikgu ya. macam gambar yang ini adakah piksel itu banyak ataupun sikit? Ya bergantung kepada uh, resolusi gambar itu sendiri. Semua yang kita dapat, ha, sama ada dia di-download atau diimbas menggunakan alat pengimbas, uh -huh. ia akan ditentukan dengan cara mana kita dapat gambar itu. Baik. Ha, kalau kita scan dengan resolusi tinggi, gambar itu akan jadi resolusi yang tinggi, tinggi. juga. Ya. Yeah. Okey. Baik tengok pula pada image vector. Okay, image vector ni pun salah satu lagi jenis image yang kita gunakan dalam reka letak berbantukan komputer. Okay, image vector dibina berkonsepkan penggunaan titik, garisan dan tafsiran matematik. Okay, dia tidak menggunakan piksel. Okay, dia guna garisan dan titik. Okay. Kualiti image pada piksel ataupun pada image vector ini kalau dibesarkan pun dia tidak menjadikan apa-apa. Dia uh -huh. masih kekal. Ya. Okay? Dia bandingkan dengan image bitmap tadi. Uh -huh. Kalau resolusi kecil kita besarkan, dia jadi pecah. Pecah. Ha, kalau vektor dia lebih uh, tepat, lebih sekata. Uh -huh. Dia lebih kekal walaupun dia diperbesarkan beberapa kali pun tak ada masalah. Okay? Uh -huh. Dan warna pada image vektor jelas dan terang. Lebih pada kadang-kadang kau -kadang, panggil flat color pun boleh. Okay? Jadi contoh perisian uh, yang menggunakan imej uh, vektor ini adalah seperti Adobe Illustrator, Color Draw, Microsoft Word ataupun Microsoft Paint. Ini contoh software yang menggunakan imej vektor. Ha. Baik, ini yang saya masukkan tadi tentang imej vektor. Okay. Gambar lebih jelas dan balik, kalau kita zoom in sekalipun, gambar yang daripada vektor imej ini masih kekal sekata. Kalau kita bandingkan dengan bitmap tadi dia boleh pecah kalau resolusi kecil. Ya. Ya ini resolusinya adalah sekata, tak ada masalah. Okay. dan gambar pun memang berbezalah daripada uh -huh. yang bitmap tadi, eh. Yeah. Ini perbandingan, yeah. Perbandingan yang kita tengok tadi antara vektor dan bitmap. Okey, bitmap dia lebih pada pixel, uh -huh. Dan vektor dia lebih menggunakan kiraan matematikal ya dia guna menekan paksi so dia lebih kekal eh lebih senang untuk di diubah suai berbanding dengan image bitmap, bitmap tadi ha okay. baik kita dah tengok tadi bagaimana mengenali image bitmap dan vector so kali ini pelajar-pelajar akan refresh balik bagaimana masa anda buat projek di sekolah tempoh hari eh macam mana mereka mendapatkan image jadi imej ni boleh datang pada pelbagai sumber. Okay. Jadi kita tengok di sini gambar-gambar uh, yang kita dapat daripada pelbagai sumber itu haruslah sesuai dengan reka letak kita. Okay. Contohnya kalau kita terambil gambar yang resolusi kecil, okay. jadi bila kita cetak gambar tu tak cantik, dia pecah, yeah. dia kelabu, dia blur. Okay. Jadi Uh, antara antara sumber-sumber yang kita boleh dapatkan image adalah seperti uh, di atas talian seperti kita biasa Google lah antaranya mm -hmm. yeah. okay. ada kita boleh guna uh, pengimbas kita boleh guna uh, kamera digital ambil gambar kita boleh gunakan stok gambar atau panggil footage Eh, okay. footage clip art okay. daripada sumber pen drive kita simpan gambar dalam pen drive ataupun dalam zip disk ataupun dalam memory card ataupun dalam CD ataupun juga lakaran bebas. Okay, mm -hmm. Kalau gambar yang tak ada dalam cara lain, kita kena draw balik. Lakaran. Lakaran. Dipanggil lakaran bebas. bebas. Ha. Okay. Baik. Ini yang saya masukkan tadi, tempat-tempat ataupun media yang kita boleh dapatkan sumber gambar. Mm -hmm. okay. antaranya, antaranya simpan dalam pendrive. Lah. Jadi semua pelajar kenal apa itu pendrive kan? Kita sudah ya. biasa guna dalam uh, dalam bengkel atau dalam makmal komputer tempoh hari. Okay? Jadi ada pelbagai saiz dan storannya adalah bergantung pada saiz pendrive itu sendiri. Uh -huh. Dan dia lebih ringan, lebih mudah untuk dibawa ke mana-mana. Ya betul. So. Untuk yang kedua, sumber yang kedua ialah daripada simpanan cakra keras ataupun kita panggil external hard disk. Uh -huh. okay? uh, external hard ini storan dia lebih besar daripada pen drive dan device ni pun ataupun media ni pun dia punya saiz pun memang besar lah. Mm -hmm. Okey, yang ini memang untuk simpanan jangka masa panjang. Yes. Okay. dan lebih banyak imej boleh disimpan dalam tu. Okay. Baik, satu contoh lagi, satu sumber lagi ialah melalui cakera padat. Kita panggil dia CD. Okay. CD. Compact disc. Okay. CD stands for Compact disc. Please. Jadi untuk uh, image yang pada CD ini, image yang masuk dalam CD lebih bersifat kekal. Mm -hmm. Dia tak boleh dipadamkan. Yeah. Once kita dah burn, kita dah simpan dalam uh, dalam CD itu, dia tak boleh dipadam. Betul. Okay? Dan uh, untuk CD lebih sesuai untuk uh, image yang bersifat video. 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 Ha, sebab dia lebih kekal mm -hmm. dan lebih selamat. Okay, kalau banding dengan media lain, bukan kita media lain tak boleh. Mm -mm. Tapi kita lebih selamat simpan dalam CD, CD. ataupun compact disk ini. Ha, okay, tu cikgu, saya cuba nak tanya mereka. lah. Adik-adik di atas talian, uh, siapa yang masih lagi simpan fail anda dalam CD? Ada tak? Ke semua guna pendrive saja sekarang? Ha, siapa guna CD yang angkat tangan? Okey nampaknya cikgu lama sangatlah tu generasi saya dengan mereka <laughs> Jauh tu. Okey, saya ingat lagi saya simpan fail saya dalam CD. Lepas tu kalau nak projek ke apa cikgu bila tersalah fail kita terpaksa beli CD yang baru untuk gantikan fail itu sebenarnya. Ya betul. Okey, jadi nampaknya mereka ni dah generasi menggunakan pendrive lah sekarang kan cikgu? Ya banyak guna pendrive drive sekarang ni. Okey, hmm. jadi seterusnya kita ada apa lagi cikgu selain okay. daripada CD? Baik. Uh... Dalam uh, selain dari itu, kita tengok media yang seterusnya kamera digital. Ha, ini teknologi yang lebih advance lah sekarang nih. Ha, mm. Kamera digital sama ada kamera yang bersaiz besar atau ataupun compact kamera pun boleh asalkan mm -hmm. dia kamera digital. Digital. Kalau yang era dulu kamera menggunakan film, film. Okay. Kena cuci dulu, kena print baru dapat diimbas. Tapi teknologi sekarang imej boleh diperoleh daripada kamera digital secara On the spot. Betul. Ha, okay, dan uh, itu pun kamera uh, digital pun ada maksud dia. Okay, kalau dalam kampus dia pada diskempat pun ada dinyatakan apakah maksud kamera digital itu sendiri tafsirannya. Mm -hmm. Okay. Uh, dan dalam kamera digital, storan dia, uh, bukan pendra, eh. dia mm -hmm. simpan dalam dalam dia punya dipanggil uh, uh, memori card. Memori card. Atau card memori, okay dan memori card ini dia ada alat untuk baca iaitu dipanggil card reader. Mhm. Mm eh. Okey, itu uh, tentang kamera digital. Ya ini adalah kamera saku iaitu yang kamera digital tapi saiz kecil. Ya. Ah, ha, saiz kecil eh. Ya kalau yang tadi itu dia boleh laras macam-macam. Ya -macam. mm -mm. ini kamera saku yang kecil. Kita ambil terus shoot saja. Mm -hmm. Okey. Ah ha, kalau yang yang besar tadi tu dia ada lens yang pelbagai eh. Dan lebih kepada apa? Ada kelas ini ada kita ulang balik kelas kita dulu. Kamera compact lebih kepada konsep point and shoot, ringan, autofocus dan cepat dan kondisi imejnya adalah standard. Itulah saiz yang ada. Mm -hmm. ha, kalau bandingkan kamera yang jenis seri satu. Okey, ha yang ini. Kalau ini dipanggil kamera semi professional pun boleh mendapatkan imej dari situ. Okay. Dan kamera semi-profesional ini dia dikendalikan secara automatik ataupun separa Otomatik. Automatic. Ha, Maknanya secara automatic tu kita boleh adjust lagi di mirror. resolution, cahaya, okay. menggunakan alat bahagian-bahagian okay. uh, yang ada tu. Kualiti gambar sangat baik. Okay, dan lens okay. lens depan tu mm -hmm. boleh tukar. Nak sah yang macam mana, panjang macam mana sesuai dengan keadaan uh, gambar yang kita nak ambil tu. Mm -hmm. Kalau gambar tu jauh, kita tukar pada yang tele lens yang panjang tu betul. Ha, dia kalau je biasa guna kat padang bola tu kan. Ah, yeah. ha, tu semua besar-besar tu. Okey. Alright. Dan uh, kamera ini juga menggunakan storan, menggunakan memory card juga. Mhm. Hmm. hmm. Okey, ini contoh memory card yang ada di pasaran yang diguna pakai pada kamera digital tadi. Yeah. Okey. Dan kita boleh ambil gambar ataupun imej dari situ. Ya. Yeah. Okey cikgu itu adalah cap memory dan ada lagi banyak medium yang kita boleh simpan semua fail-fail kita boleh. dan semestinya lepas ni lagi banyak kita nak tahu medium apa yang boleh digunakan selain daripada yang telah cikgu tunjukkan sebentar tadi dan sekarang ini kita nak bagi mereka berehat seketika lah cikgu terima sebab dah okay, cikgu kata ada banyak lagi yang ingin dijelaskan dan anda di rumah jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam Dr. Sukses SPM 2021 Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Rotu Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kerry dalam subjek produksi reka tanda dan khususnya topik kita hari ini adalah reka letak berbantukan komputer bersama dengan Cikgu Azlan kita dan juga enam murid daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Senawang Negeri Sembilan. Ah, semua murid atas talian macam mana? Masih bersemangat lagi tak? Kalau ya tunjuk macam ni depan kamera. Okey, so masih bersemangat cikgu. Cikgu macam mana pula? Ya, masih bersemangat Aa, lagi. Ah, tergiasa. Dan Okey, cikgu semangat. mari kita sambung dengan pembelajaran kita. Okey, terima kasih. Kita jumpa lagi uh, untuk sesi yang seterusnya. Okey, sebelum uh, saya pergi kepada median, saya nak uji juga anak murid saya ni. Ha, boleh. Ha, sebab tadi saya dah terangkan dan kita pun semalam itu kita buat ulang kaji. Ya. Yeah. Tetap image bitmap dan <laughs> vektor tadi. Okey, sekarang kita nak test anak murid kita ni. Okey, ah uh, Pelajar yang ada di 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 rumah ni. Tunjukkan pada saya yang mana satu image bitmap. Tunjukkan dekat handphone anda. Tunjukkan di handphone. Hmm. Tunjukkan di skrin. Tengok, adakah ini betul image uh, bitmap? Image bitmap. Ya, betul. Tanya kepada ya wow. uh, dapat tunjuk image bitmap. Tanya. saya nak tunjuk dekat cikgu. Ada ke image bitmap kat sini atas meja ni? macam cikgu sediakan ini image siapa pula cikgu okey ada image bitmap situ ini ya ada okey ha dekat latar belakang tu ni dia belakang gambar bulatan yang dalam tu yang yang saya jadikan dia watermark itu ni. adalah image bitmap yang di belakangnya yang di belakangnya oh, dia okay. akan jadi latar belakang kepada reka bentuk yang ada di situ baik ha kawan ni pun ada bukan anda aja tahu. <laughs> okey orait cikgu seterusnya okey yang kedua tunjukkan pada saya image vector. Image vector? Macam mana pula tu? Ah, ha, tengok. Okey, mereka dah pilih image vector. Tengok bawah. Okey, betul semua. Tahniah. Terima wow. kasih pada kepada anak murid Tahniah yang ada di skrin semua. tadi. Adakah ini image vector, cikgu? Yang gambar skrin sebelah kanan. S Sini. Ya tu. Ah, ha, okay. itu image vector. Oh, sebenarnya lain-lain juga. Bukan yeah, lain semuanya. Juga. Tidak semua mereka letak semuanya bitmap dan Aha. tidak semuanya vektor. Kedua-duanya boleh ada dalam satu reka letak bergantung pada apa yang kita nak sampaikan pada reka letak itu. Baik. Ha. Okey. Baik. Kita teruskan Okey. di skrin ini. Kita tengok lagi sumber imej yang seterusnya. Lakaran bebas tu yang kita cakap tadi. Kalau dalam Google tak ada, dalam majalah tak ada, tapi kita nak jelmakan idea tu. Kita nak jelmakan idea tu tak ada, so kita terpaksa buat lakaran bebas. Jadi lakaran itu kita buat, okay, lebih daripada drawings lah. It's more on drawings. Dan kita akan imbas menggunakan alat pengimbas dan kita akan proses yang selanjutnya dalam komputer menggunakan perisian-perisian yang kita nak guna lah untuk reka mm. letak tadi. Ya. Yeah. Ha. Okay, cikgu, cikgu kata menggunakan perisian. Apa contoh perisian yang biasa digunakan untuk reka letak ni, cikgu? Seperti yang saya katakan tadi, antara contoh yang biasa digunakan ialah Adobe Illustrator. Oke, okay, so yang kedua ataupun yang uh, itu uh, software uh, Coral Draw. Coral Draw. Coral Draw pun boleh. Okey. Okay. Okay. Kedua-dua image ni uh, software ini boleh buat reka letak. Okey, hmm. baik itu dia perisian yang boleh digunakan. Okey. Baik, jadi setelah kita mengetahui image, kita dah mengetahui uh, maksud yang kita nak sampaikan dalam kita punya lakaran, kita punya design. Ini contohlah komposisi reka letak grafik tadi yang kita dah gabung secara elemen huruf, mm -hmm. tulisan, image, gambar semua. Ini menjadi satu layout dan terhasillah satu produk yang kita nak buat. Mungkin poster, mm -hmm. mungkin pamplet, mungkin flyers, mm -hmm. mungkin logo itu sendiri. Okay? Yang tertera dalam buku teks itu sendiri itu pun dipanggil. Reka letak juga untuk buku teks reka tanda. Di depan ini ya cikgu muka depannya? Muka depan tu. Dan mm -hmm. juga yang di dalam tu cara uh, ...designer desainer tu membuat uh, layout adalah untuk memastikan mm -hmm. maklumat ataupun isi kandung mata pelajaran ini dapat disampaikan kepada pelajar. Yeah. Mudah untuk ulang kaji, mudah untuk membuat pembacaan pada bila-bila masa. Betul. Okay, jadi ini contoh yang ada. Okay. Okey dalam contoh uh, reka bentuk logo pula yang seperti yang ada dalam buku teks tadi okey uh, setiap reka bentuk logo itu ada juga dia punya reka letak di sini contohnya ada elemen balance mesti ada kontras, okey untuk menunjukkan imej yang menarik. Uh -huh. ha, contohnya dalam logo ini, kesemuanya vektor. Mhm. Ah uh, vektor. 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 Boleh juga sebagai poster okey untuk logo pun boleh untuk poster pun boleh. Okey bergantung kepada idea yang kita nak sampaikan pada audiens sebenarnya. Tak ada masalah. Baik, untuk keperluan asas reka letak, eh, sebelum sesuatu reka letak itu dapat disiapkan, kita kena fikir dia punya layout, mm -hmm. kedudukan. Eh. Jadi, untuk membuat uh, reka letak, kita harus menentukan reka letak cadangannya dulu. Mana nak letak tajuk, mana nak letak gambar mana nak tak teks supaya susunan itu tidaklah bertindih ataupun tak kelakar bot pada ya tu. Okay. lepas tu kita tengok pemilihan image visual lah. Kita fikir nak ambil big map ke atau nak ambil uh, vektor ke atau kedua-duanya sekali pun boleh. Okay. Mm -hmm. Kalau rasa vektor lebih menarik kita ambil vektornah. Tak ada masalah. Okey. Okay. Eh. ada lakaran komposisi, okey lakaran sketches kita menjana idea kita jana idea untuk dapatkan komposisi yang terbaik untuk desain kita tu. Ha, jadi proses tu memang panjang lah. Okay, bermula daripada thumbnails, kemudian bergerak kepada separuh penuh, lakaran penuh dan juga lakaran akhir. Lakaran akhir tu baru kita confirm sah, kita pergi kepada komputer, kita buat dia punya desain dalam komputer. Okay. Okay. Lepas tu, pemilihan muka type ataupun tipografi, okay? huruf apa nak pakai, serif tak serif, ada dekoratif ke tidak bergantung pada kita punya idea. Tak ada masalah. Susun atur okay seperti yang contoh depan ni. Mungkin tajuk di sini, konten di sini, okay gambar di sini. okay Yang penting susun atur ataupun tu tidak menindih gambar supaya kalau dah tertindih gambar tak boleh bacalah. Betul. Ha tu kan. Lepas tu a uh, susun atur ataupun dan imej kita tengok semua sekali secara keseluruhan okey ke tak okey. Ya. Yeah. Layout tu kalau perlu diubah kita akan ubah lagi sehingga kita dapat yang terbaik untuk reka letak kita tu. Mhm. Mm ha, ini contoh. Eh? contoh yang penggunaan image vector tadi dan bitmap tadi dalam reka letak ada sebagainya bitmap, ada sebagainya vector. Okey, kalau macam ni, pamphlet ni, ha, gambar aiskrim ni memang vector lah. seperti mm -hmm. yang ada pada wani tadi. Yeah. Okey, yang logo sebelah ni, stiker keselamatan ni, ha, dia gabungan Okay, yang belakang ni, yang bulat belakang tu adalah image big map yang telah di, uh, tone downkan gambar dia supaya dia menjadi image latar pada reka letak stiker keselamatan ini. Okay. Okay. Baik cikgu, untuk proses uh, reka letak ni sebenarnya kita mesti akan buat guna komputer kan? Jadi so. spesifikasi komputer macam mana yang sesuai untuk reka letak ni cikgu? Okey, spesifikasi komputer untuk uh, proses reka ini dicadangkan, eh. mm -hmm. uh, kalau boleh yang high spec sikitlah. Okay? High spec komputer. Yeah, high spec komputer kerana software yang profesional ini dia berat. Yeah. Okey, uh, lepas tu kadang kita buka dua tiga software sekali untuk run kerja itu, mm -hmm. kemudian uh, kena support internet lagi, wifi lagi. Jadi kalau uh, komputer yang baik, yang, uh, yang tahan, dia boleh melancarkan proses kerja itu dengan baik sekali. Okey. Baik, seboleh-bolehnya komputer yang high spec lah kan cikgu. Ya, spec ya betul. Okey. Okey. So kita dah habis ulang kaji tadi topik-topik uh, yang berada dalam uh, standard pembelajaran uh, yang pertama dan kedua. Dan selepas ini kita akan masuk kepada latihan pengukuhan untuk tajuk ini. Baik, mari kita mulakan. <laughs> Okey, sebelum kita mula menjawab, kita tengok balik format Okey, format soalan anda mesti mahir ya, pada pelajar ataupun calon SPM kena mahir dengan format supaya tak salah jawab. Okey, yang kedua, dia lebih memandu kepada calon untuk meneruskan proses jawab itu dengan yang terbaik. Okey. Baik, untuk soalan format soalan ada tanda ini ada dua bahagian, bahagian A dan bahagian B. Bahagian A ada 15 soalan, jawab semua dan bahagian B ada 4 soalan juga harus jawab semua. Okey. Di bahagian A, jumlah markah adalah 60%, okey 60 markah. Bahagian B 40 markah. Bentuk soalannya adalah pelbagai bentuk subjektif. dan bahagian B soalan sepenuhnya subjektif. Dan keseluruhan gabungan bahagian A dan B ini membawa jumlah sebanyak 100 markah. Dan harus dijawab dalam tempoh 2 jam sahaja. Ya. Itu dia format soalannya. Jom okay, kita tengok soalan yang pertama, okey. Baik, ini pergi aras lah, aras soalan. Bahagian A, kebanyakannya alan, aras, aras soalan aras rendah, markah boleh berubah. Okay. Dan untuk bahagian B, soalan aras sederhana dan aras tinggi termasuk juga dengan kebat. Kebat. Kemahiran berfikir aras, aras tinggi. pergi kebat. Okay, ataupun pergi hots. Eh. Dan markah di bahagian B ini kebanyakannya adalah statik. Lah. Dia tidak berubah. Kalau banding dengan bahagian A tadi, boleh berubah-ubah mengikut bentuk soalan yang dikemukakan. Alright. Okay, tengok soalan yang pertama. Okay, berikut adalah istilah dalam produksi reka tanda. Okay, diberikan satu uh, poin di sini. Dibina berdasarkan titik-titik kecil, dinamakan piksel. Jumlah piksel akan menentukan resolusi gambar. Pixel yang banyak akan menghasilkan resolusi tinggi dan juga menghasilkan imej yang cantik. Nyatakan istilah itu. Okey. Saya nak tengok pada uh, raja. Ha, raja. Kenapa raja? Sila jawab. Big map. Big map. Jawapannya big map. Kita tengok dulu macam mana. Betul. Okey, betul jawapannya lah big map di situ. Okey. Sebab dia pun dah, dah tunjuk gambar tadi. So memang dia faham lah. Ya, senang kacang ha. tu bagi dia cikgu. <laughs> Okey, baik. Right. Kita tengok soalan yang kedua. Nyatakan definisi image vector. Tadi dah bitmap. Sekarang kita tanya pula resolusi. Apa maksud image vector. Okey, gambar aja boleh dia bagi. Alright, kita tengok juga kepada uh, Hafizuddin. Hafizuddin. Jadi Hafizuddin, boleh jawab tak soalan ni Nyatakan definisi image vector. Dua markah. Dua markah Taksiran situ. Hafizuddin minta dekatkan mikrofon. Okey, ulang sekali lagi jawapan anda. Tafsiran matematikal. Tengok jawapan macam mana. Okey, Hafizuddin. Ah, tu dia jawapannya. Saya dapat dengar tadi image yang berkuasakan matematikal. Betul. Ah, ha, betul juga ada kaitan. Okey, kalau ikut jawapan penuh dia, image dibina berkonsepkan penggunaan titik garisan dan tafsiran mathematical. mathematical. Okey, orang kena jawapan di panjang. Sebab so, itu dia letakkan skor 2. Kalau jawapan ha. macam Hafizuddin bagi awal tadi, berapa markah tu cikgu? Mungkin dapat separuh je lah. Separuh markah Hafizuddin. Ha. Ha. Tapi ha. dia, Jadi dia Hafiz ada jawapan Zirin. yang betul tapi dia dapat kira separuhlah. Okey, Hafizuddin kira jawapan panjang ya lepas ni tu dapat 2 markah. <laughs> Okey. Alright. Uh, Okey, selesai dapat 2 markah ya. Eh. Jadi markah dia tengok pada sini lah. Jadi untuk pada calon uh -huh. Dia harus perhatikan skor yang diberikan. Betul. Kalau skor yang rendah, jawapannya mungkin pendek. Uh -huh. Kalau skor dia besar, jawapan mungkin perlu panjang. Dan biasalah jawapan yang diberikan itu bergantung pada soalan. Dan kita tahu soalan itu merupakan jawapan yang pendek atau panjang juga. Uh -uh. okay. Walaupun panduan ada dekat skor ini. So, soalan yang ketiga. Nyatakan tiga contoh sumber. Okay. Tiga contoh sumber kita ada buat tadi. Untuk memperoleh imej dengan menggunakan perkakasan komputer. Ha, okay. Kena bagi tiga contoh sumber. Tiga Tapi contoh. simpan dulu jawapan anda. Kita akan tanya mereka selepas ini kerana kita akan berehat seketika. Dan anda jangka ke mana? Kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali bersama saya Wani Kerry dalam ratu sukses Success SPM 2021 dalam subjek produksi reka tanda dan khususnya topik kita reka letak berbantukan komputer. Jadi tadi kita dah buat beberapa soalan objektif dan kita nak teruskan dengan soalan kita hari ini. Dipersilakan Cik Kau. Okey, terima kasih Wani. Kita sambung lagi soalan kita. Okey, kita ulang balik. Nyatakan tiga contoh sumber untuk mempunyai imej tadi. Okey, nyatakan tiga sebab skor markahnya adalah tiga. tiga so kena bagi markah. tiga markah ya. Jadi jawapannya? Ah ha, itu dia. Kita dah belajar tadi mm -hmm. ada sumber internet ataupun atas talian, drive, cakera padat, atau cakera keras atau juga melalui alat pengimbas. Ha, itu yang menggunakan komputer. Baik. Ya? Okey. Kita tengok soalan yang keempat. Okey, soalan yang keempat. Okey. Padan dan tuliskan perkakasan yang betul bagi rajah berikut. Dia berikan apa, cadangan jawapan di atas jadi mm -hmm. gambar dan pelajar kena nyatakan di ruangan ini oh, okey okay. dan jumlahnya markah diperuntukkan ialah 5 markah kerana ada 5 gambar maka jika jawap satu betul dapat satu markah hmm ni ada okay. gambar mesti lah ni cikgu ha sebab okey berita tadi dia memang nampak senang kerana mm. untuk uh, standard pembelajaran yang awal ini kebanyakannya soalan berada di bahagian A Aras rendah. Aras rendah. Jadi, sebab itu dia lebih mudah. Okay? Yeah. Tapi kalau mudah pun harus juga pelajar hati-hati. Kerana jawapan mestilah diberi dengan, uh, diberi dengan betul. betul. Kalau tak tepat, salah tak salah ada, juga. Tak ada. Jadi salah lah, tak ada markah. Okay? Jadi tengok jawapan. Okay, kita minta siapa? Uh, Fazarul, bagi satu. Bagi saya satu. Apa yang anda nampak? Perkakasan yang ada di depan skrin ni. Kamera digital. Kamera digital. Okey, saya tengok. Okey, ada satu di sini. Yeah. Kamera digital. Okey. Kalau ikut jawapan, yang ujung sini adalah kamera digital, cakera padat, cakera keras, okey, card memory dan oh, di terbalik sikit, pen drive, Nah, okay. so mm ini gambar terbalik sikit, okey. So kalau jawapan dia betul, anda akan dapat 5 markah. Marka. marka. Okey. Okey, seterusnya. Seterusnya. Baik rajah 3 menunjukkan kamera semi professional. Ya okay, rajah 3. So ada tengok kamera ni. Yang ini soalan pilih dan tandakan right dan x Pilih dan tandakan uh, right kelebihan menggunakan kamera semi professional yang betul serta tanda x bagi yang salah pada petak jawapan yang disediakan. Okey. So untuk sini dia berikan ruang untuk uh, ...ruang untuk menanda. Mm -hmm. Dan jumlah markah yang diperlukan ialah 5 markah. Hmm? Yeah. Jadi kita tengok. Kalau jawapan itu betul ataupun opsi yang dipacu itu betul... ...kita tandakan right. Mm -hmm. Kita tengok dulu jawapannya. Okey, ini jawapan dia. Yeah. Okay, kelebihan menggunakan kamera semi-profesional. Okay, so jawapan di sini. Kualiti gambar terbaik. Lepas itu... Uh, Tiada ada slot memory ah ha, kamera ni ada slot ada slot memory card. So ada. Ha, ada. So kalau kata tak ada tu yang memang dia tersalah lah. So kita terangkan dia X kat sini. Okey. Okey, boleh menggunakan pelbagai jenis lens. Okay, betul, boleh tukar-tukar lens, okey. Menggunakan konsep point and shoot, ah ha, itu kamera compact. Mm -hmm. Ya, jangan lupa ya. itu ciri-ciri kamera compact. Dan juga kamera semi-fusion ini boleh berfungsi secara separuh automatik atau otomatik sepenuhnya. So kalau jawapan ini semua betul, calon akan dapat markah lima. Lima. Okey. Okay. Baik, yang keenam. Berikut adalah ciri-ciri media yang pernah anda gunakan dalam menghasilkan reka letak. Dia akan bagi dua ciri sini. Okay. Dia bagi, pertama, simpanan imej bersifat kekal. Ciri yang kedua, sesuai untuk video interaktif. Okay. Jadi soalannya, nyatakan media itu. Okay, saya tanya seorang. Kita tanya uh, Fatah. Boleh Fata. bagi jawapan Fatah? Ya, Jago. Okay. Uh, cakra Padat. Cakra Padat. Cakra Padat. Okay, kalau betul, Fatah akan dapat satu markah penuh. Ya. Yeah. Ya, yeah, okay, betul. betul. Itulah dia jawapan dia. Okay. Cakra padat Bagus, untuk soalan yang ke-6 ini. Okay. Baik, kita tengok soalan yang ke-7. Pilih dan tandakan kan uh -huh. tiga pernyataan ciri vektor yang betul serta dua x yang tidak berkaitan pada ruang jawapan yang disediakan. Uh -huh. Okay, yang ini diberikan pernyataan dan pelajar kena tanda sini betul atau tidak. Okay, kalau ya. jawapan semuanya betul, calon akan dapat lima markah. Okay, okay. so kita tengok jawapan. Okay, contoh jawapan yang, yang diberikan, ah, ini dia. Uh -huh. Okay kalau pelajar dapat tandakan sini betul, sini salah kerana uh, penyataan yang diberikan, kita lah kena ingat balik eh dalam kelas balik apa kita belajar? Yeah. Penyataan yang diberikan tu betul ke tidak tentang image vektor. Tadi kita belajar kan? Dah tunjuk gambar sekali. okay, dah uh -huh. kenal gambar vektor yang mana. Jadi semestinya pelajar sudah mengetahui uh, tentang ciri-ciri image, uh, ciri -ciri image vektor yang sebenar. Jadi ini jawapan dia kalau uh, betul calon dapat markah penuh. 5. 5 markah. 5 markah. Okey, soalan nombor lapan ni ya, cikgu. Cik. Nombor lapan, tengok. Okey. Okey, Raja Empat menunjukkan sekeping poster. Nyatakan imej yang berlabel X pada Raja tersebut. Okey, dilabelkan imej X dekat sini. Okey, agak-agak imej apa di situ? Ha, ini ha, wanita tanya Afif. Bagi jawapannya Afif. Okey, wanita tanya Afif. Macam mana? Imej betul. Image vector. image vector. Betul. ni betul tu ni dia bagi jawapan image vector tu. Hmm, saya rasa betul cikgu. Ah, okay, kita tengok. Ya, betul. Okey. Ha, image bagus. vector dapat satu markah penuh. Okey. Dan dia pun dah kenal image vector macam mana? Saya pasal di sini cikgu bila kawan-kawan diorang jawab kan. Hmm. Ya bila betul kawan-kawan yang lain mesti gelak kan cikgu. Kenapa tu seronok sangat kawan-kawan jawab betul eh. Kan? Uh, ah dia seronok tu dapat diorang, jawapan betul. Diorang membantu bagi support sebenarnya. Ya yeah, bagi okay, support. Bagus, bagus. Okay, good good. Seterusnya. <laughs> Okey. Yang kesembilan. Berikut adalah istilah dalam mereka letak berbantukan komputer. Okey bagi ciri lah. Sama macam soalan tadi hampir hampir sama. Maklumat atau paparan yang terdiri daripada gabungan lukisan, gambar raja, simbol dan pelbagai elemen lain untuk menyatakan atau menyampaikan idea. Itu ciri yang pertama. Ciri yang kedua, menjurus kepada reka bentuk visual untuk berkomunikasi dengan pembaca atau penonton. Nyatakan istilah tersebut. Okey, kita tengok uh, Fazarul. Cuba Fazarul. Agak apa jawapan dia? Ini. Grafiti. Jawapan dia? Grafiti. Grafik. Ya, grafik. Okey. Betul mm -hmm. itu. Bagus. Jadi inilah tak. istilah grafik namanya. Okey? Hmm? Ha, so betul lah dapat satu markah satu sini. Satu markah. Ya. Okey. Lepas ni, Ah Haziq bersedia ya nak minta Haziq jawab lepas ni. Okey Haziq, tengok soalan nombor 10. Rajah 5 menunjukkan poster yang menggunakan image bitmap. Pilih dan tandakan right kelebihan menggunakan imej BMAP yang betul dan X atau terdepankah bagi yang salah pada petak jawapan yang disediakan. Okey. Hmm. Macam mana? Okey Haziq, sila jawab. Haziq, bagi saya satu contoh yang satu jawapan yang betul dulu. Okey, bagi yang betul dulu. Yang right dulu, yang mana satu? Image lebih imej, imej lebih tajam. Image, lebih, jelas dan tajam. Tiga, tengok contoh jawapan yang diberikan. Okey, betul. Mhm. Uh -huh. ah, telah azik. pilih yang pertama ni sebagai pernyataan yang betul. Maka jawapan memang betullah. Mhm. Uh -huh. ah, dapat tanda right sini. Eh. Okay. Dan ini jawapan dia. Okay. Yang tanda betul, pernyataan yang betul kita tanda right, pernyataan yang salah kita berikan dia X. Dan pelajar kena penuhkan jawapan ni. Tak boleh tinggal kosong satu. Ya. kalau tinggal kosong satu, dia tak ada markah. Uh -huh. ah, okay. Kena jawab penuh eh. Okey. Ya, seterusnya soalan nombor 11. Ya 11, padanlah beberapa istilah RGB atau point vector berdasarkan pernyataan yang diberi. Ha, ini kena cari pula ciri sama ada statement ini merujuk pada vector uh -huh. atau merujuk pada bitmap. Ya. Yeah. Okay, kita minta satu contoh ya. Satu contoh kita minta Hafizuddin. Hafizuddin, Bagi saya mana-mana. Mana-mana pernyataan dan awak nyatakan adakah statement itu vector atau ataupun bitmap bina menggunakan titik, garisan dan taksiran matematikal. Okey, penyataan itu rujuk pada? Vektor. Pada? Nombor satu jawapannya? Vektor. Vektor. Okey, kita tengok contoh uh, jawapan yang diberikan. Ya, betul. Vektor ada di situ. Okey, itu dia lima markah. Lima markah kalau penuh. Betul. Ha, kalau betul. Kalau <laughs> hmm. betul lah ya. Ha, yeah. Kalau ada salah, hilang satu markah. Ya. Yeah. Okey. <laughs> Okey, jawapan soalan yang ke-12. Okey. Berikut adalah penyataan tentang imej bitmap dan vektor. Okey, ada lima penyataan sini. Dan soalannya, pilih dan tuliskan dua pernyataan imej bitmap dan dua pernyataan tentang imej vektor pada ruang jawapan yang diberikan. Soalan ini pula meminta pelajar menafsir uh, ciri yang di sini mm -hmm. adakah dia vektor atau imej dan pindahkan ke ruang jawapan ini. So dia dah bagi sini. Bitmap dua penyataan mm -hmm. dan vektor uh, dua penyataan. Walaupun ada lima, tapi pelajar kena pilih empat saja. Ya. Ah jangan ha, kena kena fahamlah mana satu uh, penyataan yang berkaitan dengan imej ataupun vektor. Okey, kita tengok jawapan dia. Okey, ini dia. Okey, untuk bitmap dua penyataan ini dan untuk yang vektor ada tiga pilihan. So mm -hmm. boleh pilih salah satulah untuk jadikan dia empat saja. Sebab markah yang diberikan ada empat. empat. Kalau tertulis lima pun dia cuma maksimum empat Masih markah Masih empat. Sahaja. Masih empat. Okay. Eh. Dan soalan yang ke-13, berikut adalah ciri-ciri imej yang anda gunakan dalam proses rekletak. Ha, dia bagi statement ciri kena uh -huh. tafsirkan lagi. Image dengan pixel, image yang bergantung pada jumlah resolusi dan bilangan pixel yang lebih tinggi menjadikan gambar lebih jelas. Kita last tanya pada siapa? Okay, akhir sekali kita Please. nak tanya hmm Fatah sila buat penutup jawapan hari ini. Fatah macam mana Fatah kelas. Ya, yeah, kena. Ah, ha, soalan 13. <laughs> bitmap. Bitmap. Untuk pada bitmap kita tengok Betul, jawapannya adalah Big Man. Tanya. Okey, tanya Fatah. Okey, so dapatlah satu markah. Eh, sini. Ya. Yeah. Okey, nampaknya kita dah tamat dengan pembelajaran kita hari ini, cikgu. Jadi dengan ringkasnya, cikgu, silakan untuk membuat rumusan hari ini. Baik, untuk rumusan hari ini kelas ya, dan juga penonton di rumah. Okay. Rumusannya lah pelajar atau pencalon harus menguasai konten. Atau isi kandungan tajuk supaya dapat berikan markah yang betul. Mengenal pasti kehendak soalan. Apa soalan tu nak? Mm -hmm. Nak label ke, nak tulis ke, nak statement ke, nak tanda atau macam mana? Okey. Dan jawapan menjurus kepada kehendak soalan. Okey, menjurus pada kehendak soalan. Kalau soalan tu nak dua, nyatakan dua. Yeah. Okey. Dan juga tepati tempoh masa yang diberikan supaya cukup tempoh untuk dua jam bahagian A dan bahagian B. Itu saja dari saya. Ya, itu dia. Sekian sahaja daripada Cikgu Muhammad Azlan Muhammad Zain dari Sekolah Pendidikan Kebangsaan Senawang Negeri 9 atas segala input dan ilmu yang dicurahkan hari ini. Sangat-sangat orang kata, fahamlah Cikgu. Saya yang belajar pun mudah untuk ingat apatah lagi mereka yang belajar bersama dengan Cikgu. Jadi nak tanya pelajar tersayang salian semua okey tak? Faham tak apa yang Cikgu Azlan ajar hari ini? Okey. <laughs> okey. Tak nampak tangan. Jadi, sangat. Alright, nampaknya semua dah faham. Nampaknya cikgu mereka ni semua bakal-bakal pelajar cemerlang ni. Bakal pelajar cemerlang cikgu Azlan. Eishallah. Mesti semua akan dapat A plus untuk SPM nanti sama-sama kita doakan. Tapi sebelum kita akhiri, Wanina nak pesan sekali lagi anda yang di rumah jangan lupa untuk sentiasa patuh kepada SOP, sentiasalah pakai hand sanitizer, Pakai pelitok muka dan jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Dan paling penting, jika tiada urusan penting untuk buat di luar, sila duduk di rumah. Okey? Jadi itulah saja pembelajaran kita hari ini untuk subjek produksi reka tanda, khususnya reka letak berbantukan komputer. Jadi terima kasih lagi sekali saya ucapkan kepada Cikgu. Terima kasih. Terima kasih kepada semua murid kita dari Sekolah Menengah Kebangsaan Senawang Negeri Sembilan. Sama-sama kita ucapkan kepada Raja Luqman Haikal, Muhammad Hafizuddin, Muhammad Afif Azmi, Muhammad Haziq, Muhammad Fazarul dan juga Muhammad Abdul Fattah. Semoga berjaya Kak Wani ucapkan dalam SPM anda. Buatlah cikgu anda bangga dan juga ibu bapa anda ibu bapa anda bangga dengan kejayaan anda. Okey jadi sekian saja dari saya Wani Keri. Kita jumpa lagi pada besok akan datang. hanya dalam Ratu sukses SPM 2021. Bye bye. Didi TV KPM dalam revolusi industri 4.0 ini, mengintegrasikan ICP dalam kurikulum produksi reka tanda memang sangat wajar. Lazimnya, software yang digunakan adalah Adobe Illustrator dengan spesifikasi yang dicadangkan yang mempunyai prosesor 64 bit serta RAM 16GB dan hard disk 4GB. Sebaik-baiknya, ia haruslah mempunyai capaian internet murid yang mempunyai kemahiran dalam penggunaan komputer juga adalah suatu bonus. Okey, hai. Apa khabar semua? Untuk semua pelajar terutama yang mengambil elektif produksi reka tanda atau MPV, maka cikgu sebagai guru bahasa Inggeris ingin mengingatkan betapa pentingnya bahasa Inggeris ni kepada anda semua. Mengapa? Okey, yang pertama, BI sebagai ilmu asas. Okey, yang kedua, ejaan untuk hasil kerja anda mestilah betul dan tepat. Okey, yang ketiga, istilah teknikal banyak digunakan dalam bahasa Inggeris. Dan yang keempat, melanjutkan pengajian ke peringkat yang lebih tinggi memerlukan anda berkemahiran dalam bahasa Inggeris. Oleh itu, ingat BI penting untuk semua. Okey, bye-bye.